Pada 10 hari bulan Januari 2023, Enactment Suruhanjaya Tenaga 2023 telah dibentangkan dan sekaligus diluluskan di persidangan khas Dewan Undangan Negeri Sabah. Dan kelulusan ini juga memberikan fungsi dan kuasa kepada suatu badan kawal selia baharu di Sabah yang dikenali sebagai Suruhanjaya Tenaga Sabah atau Energy Commission of Sabah atau lebih dikenali sebagai EKOS. Enactment ini pada dasarnya memberi kuasa kepada EKOS untuk mengawal selia segala aktiviti-aktiviti yang berkaitan dengan sektor bekalan gas daratan di negeri Sabah. Rang Undang-Undang Suruhanjaya Tenaga Sabah kurungan pindaan 2024 dibentangkan pada hari ini bertujuan untuk memasukkan fungsi dan kuasa berkenaan dengan bekalan elektrik dan tenaga boleh baharu kepada pihak EKOS bagi mengambil alih fungsi dan kuasa daripada pihak Suruhanjaya Tenaga Malaysia atau ST dan pihak berkuasa pembangunan tenaga Lestari atau SEDA. Dengan adanya rang Undang-Undang Suruhanjaya Tenaga Sabah pindaan 2024 ini, ia akan memberi kuasa kepada EKOS untuk mengawal selia industri bekalan elektrik dan tenaga boleh baharu di negeri Sabah agar segala aktiviti-aktiviti berkaitan bekalan elektrik dan tenaga boleh baharu dapat dijalankan secara berterusan tanpa sebarang gangguan. Rang Undang-Undang Bekalan Elektrik 2024 dibentang pada hari ini untuk membolehkan kuasa kawal selia bekalan elektrik dapat diambil alih sewajarnya dan seterusnya dapat dikuatkuasakan pada tarikh penyerahannya. Rang Undang-Undang ini akan ditadbir dan dikuatkuasakan oleh EKOS. Rang Undang-Undang Bekalan Elektrik 2024 ini mengandungi 14 bahagian dan 112 fasal. Dengan adanya rang Undang-Undang ini, ia akan memberi kuasa kepada kerajaan negeri untuk mengawal selia sektor pembekalan elektrik di negeri Sabah agar segala aktiviti sektor pembekalan elektrik yang dijalankan dapat dikawal dan dilaksanakan secara efektif dan efisien. Rang Undang-Undang Tenaga Boleh Baharu 2024 akan ditadbir dan dikuatkuasakan oleh EKOS. Rang Undang-Undang ini mengandungi 10 bahagian dan 67 fasal. Dengan adanya rang Undang-Undang ini akan memberi kuasa kepada kerajaan negeri untuk mengawal selia sektor tenaga boleh baharu di negeri Sabah agar segala aktiviti sektor tenaga boleh baharu yang dijalankan dapat dikawal dan dilaksanakan serta mampu menjadi pemangkin kepada pembangunan tenaga boleh baharu khususnya di negeri Sabah ini. Kerajaan negeri akan melaksanakan setiap inisiatif yang telah dirangka berdasarkan kawal selia yang kini akan dimiliki seperti mana sasaran yang telah ditetapkan di dalam Plan Induk Hala Tuju Tenaga iaitu Sabah Energy Roadmap and Master Plan 2040 atau CREM 2040. Kerajaan negeri juga akan terus bekerjasama dengan Kerajaan Persekutuan dalam memastikan pelaksanaan segala inisiatif bagi memperbaiki prestasi bekalan elektrik di negeri Sabah. Seterusnya, kerajaan negeri akan juga bekerjasama dengan pihak SESB di dalam memudah cara dan memberikan sokongan di dalam pelaksanaan Plan Transformasi SESB ke arah kemampanan operasi syarikat utiliti tersebut. Kerajaan negeri melalui EKOS dan SESB akan memastikan penglibatan secara langsung semua pemegang taruh di negeri Sabah bagi memastikan isu-isu semasa dapat ditangani dengan cara yang lebih berkesan dan mampu.